بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله رسول الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين قال المصنف رحمه الله تعالى شاره رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومهما وعلوم مشايخنا في الدارين آمين kita masih lagi dalam bahasan kitab uh, Bidayatul Hidayah dan juga syarahnya Muraqil Ubudiyah karangan Al-Imam Nawawi Al-Jawi rahimahullah taala. Kita dah masuk pada bab berkenaan dengan uh, wudu. Eh, kita bab. Babul ghusl ya. Babul ghusl. Adabul ghusl. Fa idza asabatka janabatun min ihtilam ihtilamin awiqa'in adabul ghusli ay al-wajibi wal-masnuni jadi adab-adab -ada mandi sama adab ada mandi wajib ataupun mandi sunat fa'idha asabatka janabatun minil, min ihtilamin kalau kamu uh, berjunuk sama ada dengan ihtilam ay imna'in ihtilam sini dengan makna imna' ini yani keluar mani awi qa'in ay jima'in jadi kalau maksud di sini ihtilam itu dengan maksud uh, keluar mani bukan maksud uh, kalau tidur dan mimpi kerana ada mimpi yang tidak keluar mani dan bila sebut imna maknanya sini termasuk kalau kata keluar mani bukan dengan ihtilam sekalipun yang penting keluar mani faham baik awi qa'in ini ay faquz al-ina'a ila al dan sini al-imam menerangkan kaifiyat untuk kita mandi bagaimana nak mandi hatta termasuk dengan mandi sunat sekalipun faquz al-ina'a ila al-mughtasali kamu bawa bekas wa fi nusqatin fahmil al-ina'a nah faquz yani ambil ina'a ambil bekas. Dalam nuskah yang lain, bawa bekas. Kalau di situ tidak ada bekas. Ilal muqtasali. Wada'ahu ke tempat nak mandi. Wada'ahu an yaminika in kunta tagtarifu minhu. Wa an yasarika in kunta tasubbu minhu. Dan kamu letakkan ini sunnah dalam mandi. Ia ini diletakkan. Kalau kamu ingin mencedok daripada bekas tersebut, maka letakkan bekas tadi di sebelah kanan. Tapi kalau kamu ingin tuang Maksudnya tuang apa ni Bekas tadi Maksudnya air dalam bekas tadi dah ada Nak dituang di atas badan kita Maka diletakkan di sebelah kiri Ini dalam sebahagian kitab yang lain Dan kebanyakan kitab punya istilah dia diguna disunahkan kita meletakkan disunahkan kita meletakkan bekas yang mulutnya luas di sebelah kanan dan mulut yang sempit di sebelah kiri. Jadi di sini uh, al-Imam Nawawi Al-Jawi rahimahullah menerangkan tentang maksud perkara tersebut. Makna meletakkan bekas yang mulutnya luas di sebelah kanan itu dengan maksud kalau kita nak iktiraf, tu kita nak cedok daripada bekas tersebut. Manakala mulut yang sempit sebelah kiri itu kalau kita nak gunakan bekas tadi biasanya macam uh, buyung dan sebagainya yang mulutnya sempit untuk dituang di atas badan kita maka tu diletakkan di belah kiri itu maksud wa an yasarika in kunta tasubu minhu. Tamam. Wa smi Allah taala awwala dan kemudian baca bismillah. Nah, pada permulaan tengok tempatlah noh, tengok tempat keadaan. Kalau tempat tadi tempat yang tak sepatutnya kita menyebut seperti dalam tandas sekarang yang ada bersama dengan dia tempat buang air besar maka jangan disebut dengan uh, zahir. Sebut dalam hati saya. Waghsil yadayka awalan thalatha. Sumastanji kama marra. Basuh tangan kamu tiga kali. Ha? Tiga kali. Kemudian istinja seperti yang telah berlalu sebelum ni. Kalau kata perlu istinja. Wa azil ma'ala badanika ay jasadik min qadarin. Dan kemudian buang dulu apa yang ada pada tubuhmu. Min qadarin kamaniyin wa mukhatin. Kalau ada benda-benda yang jijik yang melekat di badan kita. Contoh seperti air mani ya, Kalau ada keluar ada terlekat ataupun muqat, muqat uh, ludah kita. nah ya, kahak, Wa min najasatin in kanat. Kalau ada najis nah, di atas tubuh kita maka dibuang. Di hukum buang di sini wajib. Uh, hukum buang di sini uh, hukumnya adalah sunat nah sunat dibuang kalau kata dengan sekali basuhan sahaja telah hilang kau tersebut maksud kalau sekali basuhan akan hilang apa ni najis tadi maka hukumnya sunat kita buang pada permulaan Tama. baik nanti kita akan tengok tafsirnya di di apa ni dalam uh, perbahasan tersebut wa tawadda kama sabaqa fi wudhu'ika lis salati dan kemudian berwuduk terlebih dahulu seperti wuduk kita dalam mm -hmm. untuk menunaikan solat ma'a jami'id da'awat termasuk dengan semua doa-doa yang telah diajarkan sebelum ini buat macam tu wa akhir ghasla qadamayk wa fi nusqatin rijlayk dan takhirkan ta membasuh kaki kamu jadi ambil wuduk macam biasa sampai ke sapu kepala bila nak basuh kaki nanti dulu kaki nanti dulu dibasuh kenapa Kayla yadhi'al ma'u agar tidak dirugikan air tersebut karena apa fa inna ghaslahuma thumma wad'ahuma 'ala al-ardi kana mithla idha'ati al-ma ah kita akan guna lagi nanti kalau kita basuh setiap kaki nanti kita mandi kaki kita akan tetap letak lagi di tanah takut kotak kaki dan sebagainya terkena dengan apa ni sesuatu yang boleh menyebabkan kita jadi syak nanti dengan kaki kita maka nanti nak kena basuh lagi pula ataupun kalau kata Khalid di sini dia seolah-olah mandi ni mandi di tanah kan hmm. mandi di tanah jadi nanti kena dengan tanah pula kita nak naik tak kena basuh lagi kaki hmm. maka dah jadi dua kali nak kena basuh maka tu akan idha'atil man nah ha? itu akan menyebabkan air tadi akan di uh, bazirkan ha? maka dibasuh kaki pada hujung ha? selesai daripada semua benda tamam Kemudian fal afdalu an tuqaddim al wudu'a jami'ahu 'ala al ghusl. Jadi yang afdalnya kita mendahulukan keseluruhan wudu 'ala al ghusl. Jami'ahu. Jami'ahu maksudnya ma'al ma'a ghusl al rijlain. Termasuk dengan basuhan kaki sekali. Itu maksud jami'ahu. tu yang afdal. Walaka an tu'akhirahu kullahu. Boleh juga kalau kita nak takhirkan wuduk semuanya sekali. Maksudnya, habis mandi pun bawa ambil wuduk. Boleh juga. Au ba'dahu anhu. A'i ba'dahu, yakni ba'dal uh, ba'dal wuduk anil usri. Ha? Ba'dal wuduk anil usri. Hu yang pertama kembali kepada wuduk. Hu yang kedua kembali kepada usri. Tak Tak ataupun kita nak mentakhirkan sebahagian daripada wuduk tersebut daripada al-ghusl contohnya basuh macam yang kita sebut tadi basuh seluruh anggota kecuali kaki kaki lah sekali tamam wa tanwi bil wudu fi surat at al fardiyah naam إن أردت الخروج من الخلاف آه. وتنوي بالوضوء في السورة التأخير الفرضية إن أردت الخروج من الخلاف وإلا نويت السنة بأن تقول نويت الوضوء لسنة الغسل يعني لو كتا بالوضوء في سورة التأخير قال كان ده دو سوره Yang pertama surah takdim dan surah takhir. Itu kamu nak takhirkan wuduk kamu kullahu ataupun ba'dahu daripada ghusl. Ataupun kamu nak takdimkan jami'ahu ala al-ghusl. Jadi kalau kata wuduk tersebut kamu nak niatkan takhir nah, fi surah takhir al-fardiyah. Jadi kamu nak niat apa niat fardu. Ini yani, nawaitu raf' al-hadasi uh, lillahi ta'ala. Jadi yani, niat fardu lah ataupun nawaitu فرض wudu, نعم itu itu mempunyai apa kalau kata kita nak takhirkan uh, wudu tersebut maka boleh niat nawaitu fardhu wudu khuruj min al khilaf kerana nanti kalau kita sebut nawaitu wudu saja takut lagi dimangi itu termasuk dalam wudu dalam solat na wudu untuk mandi nanti kita nak solat nanti tak boleh dengan wudu tersebut kerana wudu tadi diniatkan untuk amal tadi saja bukan untuk yang lain Faham ni? Wa illa nawaita sunnata Baik hmm. kalau kata kamu tak tak ni juga uh, tak keluar daripada khilaf maka niat sunat bi an nawaita ha, alwudu'a nawaitu alwudu'a li sunnati alghusl ah tu niat sunnat alghusl dia tak niat fardhu alghusl uh, minta maaf dia tak niat nawaitu fardhu wudu' tapi dia niat wudu di sini dengan wudu yang khusus yakni nawaitu alwudu'a li sunnati jadi wuduk dia tadi khusus untuk mandi. Faham? Jelas ni. Wa kadza fi surati taqdim. Ha. Jadi begitu juga dalam surah taqdim. Surah taqdim maksudnya kita takdimkan wuduk dahulukan wuduk daripada seluruh mandi. Nah, in tajarrat in tajarradat janabatuka 'anil hadas. Wa illa fanwi niyatan mu'tabaratan fil wudu. Jadi kalau kata Tajarratta janabataka anil hadasi Al-Asghar Dia punya surah dia macam mana? Kaza fi surati taqdim In tajarradat anil hadas Maksudnya Kalau kata kita nak niat dengan uh, taqdim Niat wuduk tersebut Kalau uh, Janabah kita tadi Suci daripada hadas Tamam? Ha. Maksudnya kita tidak uh, tidak rafa' al hadas asghar. Kita tidak niat rafa' al hadas al asghar. Boleh faham? Kenapa kita niat rafa' al hadis al asghar? Kan sekarang hadis al asghar tak ada. Baik, macam mana surah seorang tadi tidak ada hadas asghar. Bawah dia tulis kan. Dia tulis. Dia punya dia punya ta'liq. Ada tulis ta'liq surah tak ada. Ha. dalam kitab Ustaz ni dia dia ada bagi surah surah dia seorang tadi mimpi keluar mani dan dia tidur dalam keadaan hmm. naim mumakin maqadata nah maqadahu fil ard boleh bang jadi orang ni dia tidur dalam keadaan dia tidur tetap punggung ya hmm. dan kemudian um, dia mimpi keluar air mani macam mana keadaan orang ni yajibu alaihi al-ghusl la al-wudu tak wajib bagi dia wudu kerana kalau dia tidur sebelum tidur tadi dah ada wudu maka wudu dia masih ada lagi sebab dia tidur dan keadaan tetap punggung ni kerana dia duduk dia duduk dan tetap punggung dan uh, yang wajib pada sekarang ni adalah mandi saja tidak wajib wudu kerana wudu dia masih ada boleh okay, faham wa illa fanwiniyatan mu'tabaratan fil wudu nah, nah. jadi kalau tidak macam tu maka dia niat dengan niat yang mu'tabarah fil wudu ni na nawaitu fardh al wudu nawaitu raf' al hadas nawaitu kada kada itu lah maksudnya fa idha faraghta min al wudu fa sub al ma'a ala ra'sika kalau kamu selesai daripada wudu maka tuangkan air di atas kepala wal mu'tamadu yang mu'tamadnya أن الأفضل بعد فراغ الوضوء أن تتعهد معاطفك وتقلل رأسك ولو كنت محرما لكن برفق إن كان عليه شعر إيه مؤتمر كتا إمام نووي جاوي أفضلنا بكان لقيت توان طويل بلا أفضلنا بعد فراغ الوضوء سلسلة وضوء أبدا أن تتعهد معاطفك Maksudnya kita pergi dekat celah-celah anggota tubuh kita ni yang bahagian yang ada celah-celah. Ha? celah perut. Apa ni dekat telinga, celah-celah telinga. Jadi dipanggil ma'atif dia panggil. Boleh? Kemudian wa tuqallil ra'saka walau kunta muhrima. Dan kemudian kita takhlilkan kita selakan rambut kita ini walaupun dalam keadaan berihram. Tapi kalau berihram lakin birifqin dengan lemah lembut. Faham? In in kana alayhi sha'run. Kalau ada rambutlah. Kalau dia ada rambut, maka dia nak selakan rambut tersebut nak bagi air lalu. Tapi dibuat dengan rifq, dengan lemah lembut. Bi an tadkhula. Baik, bagaimana cara nak bagi lemah lembut ni? Bi an tadkhula, bukan kata? Bukan nak lemah lembut. Bagaimana nak tuqallil ra'sak? Kamu nak taklil ra's macam mana? يعني بان تدخل اصابعك العشره فيه وتشرب بها اصولها. دي بقى يعني مسوق كان تمام كما قاله ابن حجر. ثم تدلوكه ثلاثا كما قاله شيخ الاسلام في التحرير. دي ابن حجر كتب منها مسوق كان في داخل الاصل هذه. تبو Okay. Ha. kalau Imam itu Imam Nuhajar sebut, summa tadlukuhu salasan. Kalau ikut Imam Nuhajar, Imam Nuhajar kata masukkan jari, kemudian tunjuk apa ni cengkam. Ha, macam ni. Ha? Masuk, genggam, genggam. Manakala Syekhul Islam Imam Zakaria Ansari dalam tahrir sebut summa tadlukuhu salasan kama qalahu Syekhul Islam fi at-tahrir summa ha, subul ma ala rasik. jadi kalau Imam Ibnu Hajar pula, Imam Syekhul Islam pula masuk kemudian terus tonyoh sikit. Tonyoh. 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 Dia macam kita bukan tuang ayat lagi. Ayat tak tuang lagi. Dia cuma masukkan jari dulu kemudian nak selakan. Nak bagi rambut tu ada ruang untuk air masuk. Kemudian baru tuang air. Summa subul ma ala rasik. Jadi di sini kalau bukan dia, kita mau masuk sambil-sambil tu sambil tuang. Tak. Dia suruh selah-selahkan tu. Masuk selah, selah, selah. Jadi kalau rambut dia, rambut dia panjang. Kata, dia ada rambut. Boleh tak? Kan? Sunat macam tu. Salasan, maksudnya dituang air di atas kepala kita tiga kali. Wa ha? anta fi awali ma tagsilu min badanik. Nawin raf'al hadasi minal janabah Au nahwah Au nahwahu Jadi kamu pada permulaan mandi tersebut Yang ini basuh kepala tadi berniat mengangkat hadas daripada janabah ataupun seumpamanya. sama Itu dalam bab kena dengan uh, orang panggil uh, tu kena tengok balik niat kepada uh, rafa'ul janabah. Nah, nawaitu al-ghusla. Nah, nawaitu rafa'al hadas il-as akbar. Niat itu ada dalam apa ni? Yang ini disebut secara sama Summa صب الماء على شقك الايمن ثلاثا ثم على شقك الايسر ثلاثا. مودان توان بهجان بهجان وهذه الكيفيه الامام تحصل اصل السنه كما قاله المجرمي. موجرمي مات كان كيفيه اني ini cara macam ni sudah menghasilkan sunnah. تحصل اصل السنه. تمام. wal kayfiyatu ukhra raja' lain lagi apa dia an yaghsila ar-ra'sa sa thalatha basuh kepala tiga kali ni cara yang kedua sumashiqahu al-ayman min muqaddimihi thalatha nah jadi basuh yang bahagian kanan perut tiga kali ni bahagian depan ni kemudian suma min muakhkharihi thalatha basuh tiga kali belakang kanan suma muqaddam al-aisar Nah, min muqaddamihi nah bukan min, min muqaddamihi Salasan Suma min muakharihi Salasan Suma muqaddami al-aysari Salasan Suma muakharihi Salasan nah. Jadi basuh tiga kali kanan Tiga kali belakang Depan belakang Kemudian tiga kali bahagian kiri depan Tiga kali bahagian kiri belakang Fala yantakhil ila muakharin wala ila aysar illa ba'da taslees muqaddam wa mu ayman. Memang? Jadi jangan kita berpindah ke belakang ataupun ke sebelah kiri melainkan setelah selesai tiga kali basuhan di bahagian depan dan sebelah kanan. Syarat dia mesti depan kanan dulu. Jadi basuh tiga kali. Begini no? Itu kaifiat yang kedua. Wadluk ma aqbala min badanika wa ma adbara dan kemudian tunjuk badan kita yang bahagian depan dan juga yang bahagian belakang wadhahiru kalamil musannifi la, la yantakil aysar, hatta yata, hatta al almughtasila la yantaqil ila alaisar hatta hatta al-ayman. jadi zahir kalam musannif ini seorang yang mandi tersebut tidak boleh berpindah ke bahagian kiri melainkan setelah selesai tiga kali sebahagian kanan wasarihu kalamuhu fil ihya أن الدلك يكون بعد تمام الشقين الثلاثة ثلاثة. Dan dalam kalam uh, Imam Ghazali dalam Ihya cara jelas sebut bahawa tidak boleh uh, apa ni tonyuh ataupun kita sental badan kita yakunu ba'da tamam al Nah, salasan salasa. Maknanya um, cara Imam Ghazali sebut dalam Ihya seorang tadi dikena basuh sekali. Tamam. Ya, kemudian dua kali, tiga kali, kemudian belakang pula sekali, dua kali, tiga kali, kemudian satu, dua, tiga, satu, dua, tiga. Selepas satu, dua, tiga tu, dah selesai satu tu, sama. Kemudian buat lagi. Satu, dua, tiga. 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 Kemudian tiga lagi, tiga lagi, tiga lagi. Selesai semua tu, barulah tonyuh. Bukan tonyuh sambil-sambil mandi. Ha? Selesaikan dulu. لكن قال ابن حجر الشربيني والشربيني لان امام ابن حجر الامام شربيني فالاكمل يعني قطب شربيني فالاكمل ان يغسل يد ويدرك شقه الايمن المقدم ثم المؤخر ثم الايسر كذلك فهذه مره ثم ثانيه كذلك ثم ثالثه كذلك. بل ذلك الامام ابن حجر الامام شربيني mengatakan yang sempurnanya seorang tadi mandi dan sental dalam masa yang sama. Jadi bila basuh kanan terus sental dalam masa yang sama. Kemudian basuh bahagian belakang kanan pula pun sental juga. Basuh bahagian kiri apa ni kiri sental bahagian depan. Bahagian belakang pula sental lagi. Begitulah sampai selesai 3 3 3. Tamam? Wa sha'ra wa lihiyatik. Ah kemudian Sunah yang apa ni sunat yang seterusnya takhlilkan sya'ri ra'sik wa rambut dengan janggut kita yang sebut dah dalam dalam bab wuduk takhlil daripada bahagian bawah macam ni kalau bahagian janggut ha. bahagian janggut pula ni bukan sunat lagi ni wajib sawa'un kana kathifan au qafifa sama ada rambut ataupun janggut tersebut tebal ataupun nipis tamam ولا يجب على المرأة نقض الضفائر إلا إذا علمت أن الماء لا يصل إلى خلال الشعور nah. dan tidak wajib bagi wanita untuk membuka apa ni dandanannya melainkan kalau dia mengetahui air tidak akan sampai kepada celah-celah rambutnya pada waktu tersebut. kalau dia tahu kata dandan tadi hanya sikit-sikit saja dan dia boleh sampaikan air maka tidak ada masalah dan tak perlu untuk dia uraikan dandanan tersebut. Tama? Wa awsilil ma'a ila kulli ma'atifin min ma'atifil badan. Ha, dan memasukkan air ke dalam semua bahagian berlipat pada tubuh. Baik mana bahagian berlipat tadi? Wa huwa ma fihi in'atafun wal tiwa. Ya, ini betul maksudnya ma'atif maksudnya in'ataf wal tiwa maksudnya yang berlipat dan kemudian yang yang apa ni Uh, sama makna iltiwak pun sama ya. Maksud berlipat. Kata baqatil batn. Ni seperti celah-celah perut. Uh, perut ni berlapis. Ya. Nah, nah. Wal muq. Muq di mana ni bahagian? Ni. Ni muq. Ha. Muq tarafuha yani, tarafuha mimma yali al-anf. Yani dekat dengan hidung ni dipanggil muq. Okay, tempat ada tik yang tahu tu. Wal lihaz. لاحظ لاحظ سبق بش لاحظ بلي بش لاحظ بلي بش لحظ حظ نقوم بش لاحظ بفتح اللام مؤخر العين مما يلي الاذن يعني لاحظ وبكسر اللام قالوا اللي مصدر مصدر لاحظه لاحظه بمعنى رعاه Jadi tak boleh baca lihaf Boleh kena baca lahaf Tamam Wal ibt Wal ibti Celah-celah Ketiak Wal uzuni Ni celah telinga Wadakhiris surati Dalam pusat Watahtal muqbili minal amf Dan juga di bawah ni Ni Celah-celah ni Tepi ni Tepi ni Karena tepi ni pun biasanya ada ada khazar kan yeah. betul orang kalau kau tak tidur ni kau kat itu hidung, dia, dia tak kalau hmm. Yeah. sikit-sikit dia akan dia akan terlekat itu sebab dia ada macam tu sikit hidung kita okey fa inna zalika mimma yughfal anhu ini antara termasuk benda-benda yang dilalaikan orang untuk cuci wa yata'akkadu at fil udhun khususan fi haqqi saib dan lebih-lebih lagi kepada disuruh untuk kita apa ni mengambil berat tentang celah-celah ni di bahagian telinga. Khususnya fi haqqi saim bagi orang yang berpuasa. Nah, Bi an yaqudha kaffan min ma'in dengan cara macam mana? Ambil ayat satu tapak tangan bola ni. Kemudian wa yada'a al-udhunu. Na yada'a al-udhunu. Nah, minta maaf. Al-udhuna alayhi birifqin. Jadi tak ayat tadi. Buat tayak penuh tapak tangan Setelah Tapak tangan ni kemudian letakkan telinga dia tak ha? mumilan laha liyasilam li ma'atifiha min ghairi nuzuli nismaqiha fayadurru bihi jadi tak perlu sekejap dia nak kena basuh sampai duk basuh sampai duduk tolong jadi sekejap dia takut masuk air dalam telinga pula boleh menyebabkan batal puasa tamam maka cara dia macam mana ambil ayak kalau puasa waktu puasa dan dia berjunuk tak dalam tapak tangan kemudian Letakkan telinga Tak telinga lama sikit Moga-moga masuk dalam celah-celah tu Untuk dia cuci Kemudian angkat Kemudian cuci nah. Cara. Wa manabiti sya'ar nah, Selesai no? Selesai Dan kemudian Wa manabiti sya'ari Dan juga di Manabiti sya'ar Apa ni tempat tumbuh rambut bulu ma qaffa minhu wa ma kasafa sama'dai yang ringi, yang apa ni yang nipis ataupun yang tebal wa inna ma wajaba ghuslul kathif hina dunal wudu' liqillatil mashaqqati hina li'adami takarrurihi fi kulli salatin Baik, kenapa diwajibkan mas, basuh bahagian yang tebal tak sama dengan wudu' wudu' bahagian tebal tak kena basuh cukup takhlil saja Sunat saja masukkan air. Tapi kenapa mandi macam tu? Karena liqillatil masyaqqah. Karena kurangnya masyaqqah, karena mandi sekali saja. Wuduk lima kali sehari kalau nak kena wuduk. Tamam. Maka bi wudu fa innahu yatakarraru kull waqtin fa quffifa fihi. Kita tak kena suruh mandi lima kali sehari. Kita suruh wuduk je lima kali sehari. Jadi mandi sekali saja. Bila mandi sekali saja maka diwajibkan perkara yang tidak diwajibkan kepada wuduk. Itu maksudnya. Tamam. Dan masuk hukum madmadah dengan istinshak. Berkumur dan juga ber apa ni masukkan air ke dalam hidung. Wa'alam an al-madmadah wal-istinshaqa sunnatani mustaqillatan fil ghusl. Ni kedua-dua ni madmadah dengan istinshak ni adalah apa ni sunnah yang mustaqillatan. Sunnatan mustaqillatan fil ghusl. Jadi dia sunat yang terasing daripada mandi. Jadi dia sunat yang khas. Faham? Jadi dia bukan termasuk min dimnil ghusl. Di di sini kata ghusl dengan apa ni madmadah dengan istinsyak ini bukan termasuk mandi. Dia lain daripada mandi dan disunatkan dilakukan. Kama annahuma sunnatan fil wudu. Ha, Kedua-duanya juga sunnah dalam wudu. Madmadah dengan istinsyak juga sunnah dalam mandi. Ah ha, yang ni ramai orang tinggal. Dan dia mandi terus dia tak komok dan kemudian dia tak isteri pun. Tak masukkan air dalam hidung. Baik tempat dia di mana? Bila tempat nak mula dia? Wa mahalluhu qabla al-wudu kama fi fatih jawad Nah, dalam fatih jawad nah apa ni al-Imam uh, Ibnu Hajar, ni kita Imam Ibnu Hajar nah, menyebutkan bahawa tempatnya adalah sebelum wudu. Wa kuriha tarkuhuma ka tarki al-wudu. Makruh meninggalkan istinsyak dengan madmadah seperti makruhnya kita meninggalkan wudu. Jadi kalau kita tak berwudu sebelum mandi wajib, hukumnya makruh. Tak istinsyak dengan tidak madmadah juga hukumnya makruh. Jadi dua makruh kalau kita buat. Baik, wa yusannu tadarukuhuma walau ba'da al min al-ghusl. Ha dan disunatkan untuk kita mendapatkan keduanya maksudnya kita buat juga madmadah dengan istinsyak walaupun ba'da al min al walaupun setelah selesai daripada mandi ha oh, ni ya. jadi madmadah dengan istinsyak kalau kata kita dah selesai mandi dia nak tak buat lagi kena buat maksudnya dapat juga disunatkan kita melakukan perkara tersebut walaupun setelah selesai mandi kenapa li anna sunan al-ghusl la tafutu bil farari minhu. Ani ni kena. Ni faedah penting tu. Ha. Garih kalau kata ni gari bawa dia. Karena sunan al-ghusli kana mandi sunat-sunat uh, di dalam mandi itu tidak akan uh, tafut, maksud tidak akan hilang bil farari minhu dengan sebabkan kita dah selesai mandi. Kenapa li ada mishtirat tertib fi afali? Karena kita tak disyaratkan tertib dalam afan al-ghusl berbeza dengan wuduk wuduk kalau kata seorang tadi dah selesai daripada dia tak terlupa nak istinsyak terlupa nak madmadah baik adakah dia nak kena buat setelah tu tak perlu nah lepas dah basuh muka dah dia nak kena ulang balik nak kena istinsyak tak nah, tak perlu dah selesai dah Dan tempat dia dah habis dah nah pada waktu itu Ini waktu untuk membasuh tadi dah selesai. Tapi kalau mandi tidak Mandi hatta selesai mandi sekalipun Disunatkan untuk kita Melakukan perbuatan tersebut Wahuma inda Malikin sunnatan Fil ghusli wal wudu kama indana Di sisi mazhab imam malik Madhah dengan istri ni sunnah Pada mandi dan pada wudu seperti kita Wawajibani fihima inda ahmad Imam Ahmad bin Hanbal kata wajib. Nah. Wa fardani fi ghusli sunnatani Fil wudu' inda Abi Hanifah. Dan Imam Abu Hanifah kata Madmadah dengan istinsyak Waktu ketika mandi fardan Suka tak buat tak sah Dan sunnatan Fil wudu Dan sunnah pula pada wudu Inda Abi Hanifah Wahzar Kata Syekh Anta massa zakaraka Ba'dal wudu Jaga-jaga ha, jangan kamu tersentuh Kemaluanmu setelah wudu Ayu qabla tamamil ghusli Kama fil ihya' Iaitu dengan masuk ke sini sebelum sempurna mandi. Seperti dalam Ihya. Fa in asabatka yaduka fa'id alwudu'a. Kalau terkena dengan tangan kamu juga, maksudnya kamu tersentuh kemaluan dengan tangan maksud dengan tapak tangan. Kan? Maksud tap tangan di sini tapak tangan. Jelaslah. Lah. Tamas maksudnya dengan tapak tangan. Di ni dia tiba di belakang. Belakang tak tiba. Nah. Wa hadha muwafiqun li Hajar. Maka kena ulang balik wuduk tersebut kalau tersentuh dengan tapak tangan kita. Dia sebut tapak tangan keluar keluar daripada tapak kaki. Ha. tahu tersentuh dengan tapak kaki. Ya. Siapa nak sentuh? Ha. Angkat ke tapak kaki tapi sentuh dengan tangan. Tak ada ya. ujar. Ataupun dia kencing duduk. Ha. panjang sangat kan belaga tapak kaki. Jadi tak tak batal wuduk dia. Ha. وهذا موافق لابن حجر يعني موافقات يعني إمام ابن حجر وهذا ظاهر لأجل الخروج من الخلاف في عدم اندراج الأصغر في الأكبر يعني yani الظاهر ما لأجل الخروج من الخلاف دوك الوالي بدا خلاف في عدم اندراج الأصغر في الأكبر يعني تدأ دي أصغر في الأكبر يعني ماسوءنا آه ada sebahagian ulama tidak memasukkan Kata kalau kata kita mandi wajib adakah termasuk sekali dapat dengan apa ni angkat terangkat hadas kecil? Sebagai ulama kata macam tu. Tapi bila Imam Al-Ghazali sebut macam ni, maka bermaksud di sini khurus khilaf. Maksudnya tidak masukkan uh, al-asghar fil akbar. Maksudnya hadas kecil dimasukkan apa ni hadas kecil pada. Uh, tidak dimasukkan dalam mandi. نعم يعني رفع حدث الاصغر لا مسوء في داخل حدث الاكبر وقال البجيرمي حتى امام بجيرمي ولو احدث بعد الوضوء وقبل الغسل لا تندب له اعادته على المعتمد عند الرملي قال سؤال تدي برحدث نعم nah. setelah dia berwudu ba'dal wudu wa qabla dan la tundabu lahu i'adatuhu tidak disunatkan bagi dia untuk mengulang semula wuduk tersebut alal mu'tamadi 'inda ar-ramli li anna hadha al-wudu'a la yubtiluhu al-hadas wa inna ma yubtiluhu al-jima'u ah ni yang kata ki tu ah, kalau seorang berhadas <coughs> setelah dia berwuduk dia wuduk selesai dah kemudian dia berhadas maksud tersentuh kemaluannya kah? Ha? Jadi apa ni Allah SWT Muhammad, Kalau kata uh, Wuduk yang dilakukan tadi uh, Dengan sebab ini uh, zahir disebut nah. zahir disebut ni law ahdatha ba'da wudu ini umum nah. jadi kalau orang ni dia nak kena mandi wajib disebabkan dia ada janabah kalau dia nak mandi wajib dia ambil wuduk dulu. Lepas dia ambil wuduk, dia tersentuh kemaluan dia. Sentuh kemaluan, batal ada wuduk tersebut. wajib dia, dia ulang balik. Imam Ramli kata tak perlu ulang balik. Sebenarnya, uh, qabla al-ghusul. Tapi kalau ba'dal-ghusul, itu lain. Cara dia mesti, ba'dal-wuduk, qabla al-ghusul. Selepas selesai wuduk, sebelum mandi. Maka kalau kata dia tersentuh waktu tersebut sebelum dia mandi, ha? dan tidak sentuh juga apa ni fi asna ilgus tak boleh ya. Sebab syaratnya qabla al-ghusl. Hmm. Kalau ba'da al-ghusl lebih lebih lagi lah. Memang akan dikira batal tu ya. Ha? La tundabu lahu i'adatuhu 'ala al-mu'tamad. Tak disunatkan untuk dia mengulang balik mengikut pandangan mu'tamad di sisi Imam Rabi'. Hmm. Kenapa? الحدث. الحدث Karena hadzal wudhu'a la yubtiluhu al-hadas. Al-hadasu wa inma yubtiluhu al-jima'. Karena yang istimewa. Dia tidak akan dibatalkan dengan hadas dan dia tidak akan dibatalkan dengan melainkan jima' saja. Nah. Jadi wuduk ini hadas apa pun tak akan terbatal melainkan jima' saja. Wa bihi yulghazu Ini dikeluarkan lagas. Nah. Al-lughzu yakni tekad وضوء لا يبطله الحدث. اذا وضوء ابا يعني حدث تبطل. قالت سنته دنيا تعبت الوضوء الاسبوع. وضوء لا يبطله الحدث الحدث. وضوء ابا. وقد نظم السيوطي ذلك في بحر من بحر الكامل المجزء المجزو المرفل فقال يا بني بحر الكامل dan majizu ada ya, dan ini dia punya dia punya yang panggil apa jenis kepada bahar kisim-kisim bahar kamil ni. maka ada ada orang apa ni nazam maksudnya nazam kan qul lil faqihi wa lil mufidi li kulli dhi ba'in madidi ma qulta fi mutawaddin qad ja'a bil amr sadid لا ينقضون وضوءه مهما تغوط ويزيد أو يزيد، Ya kira apa pandangan kamu tentang seorang yang berwuduk? Nah, qad jaa bil amri sadiid la yanquduna wudu'ahu. Nah. Tak terbatal wuduknya. Mahma <laughs> taqaw wa taaw Sama ada dia berak ataupun yang lainnya, wuduk dia takkan terbatal. Apa dia wuduk apa ni yang kalau berak pun tak batal wuduk ni? Wudu'uhu lam yantaqid illa bi ila jin jadid. Nampak tak? Ah wuduknya tak akan terbatal melainkan dengan persetubuhan yang baru. Maksudnya batal dengan melakukan persetubuhan baru batal wuduk tersebut. Wa nadhaba al-jawab ba'dhum fi dhalika aydan wa qala sebagian orang lagi ada juga tulis. Kata ya mubdi'ul ya mubdi'al lughzi as-sadid. Ya orang yang membuat teka-teki yang susah ni. Ya wahid al-'asr al-farid. Nah. Wahai Imam Suyuti wahid al-'asr al-farid. Maksudnya Faridul Dahri. هذا الوضوء هو الذي للغسل سنة كما تفيد والذي لم ينتقد إلا بإيلاج جديد نبأ آه. وهو الذي لم ينتقد إلا بإيلاج جديد يعني وضوء siapa? هو الذي للغسل سنة كما تفيد hmm. آه. أبنى وضوء هو الذي للغسل سنة yang mana kepada apa ni wuduk tersebut yang mana dilakukan wuduk tu dengan wuduk yang sunat nah yang mana dia nak perlu kepada mandi setelah tu allazi lam yantaqit illa bi ilajin jari. Nah. jadi jadi wuduk ini adalah wuduk yang dilakukan dengan sunnah wuduk sunat sebelum mandi dan wuduk ini tidak akan batal wuduk tersebut melainkan dengan ilaj jadi maksudnya dengan setubuhan yang baru maknanya kalau seorang tadi dia bangun tengah malam dia bersama dengan isteri dia dan kemudian syarat di sini kalau disebut dengan ilaj jadi nah maknanya dia berlaku setubuhan dia bangun kemudian dia berwuduk selesai wuduk dia tak mandi lagi. Qabla al-ghusl. Dia nak tidur dalam keadaan wuduk. Dia bangun, dia basuh kemaluan dia, kemudian dia berwuduk. Dia berwuduk, dia tidur balik. Batal tak wuduk tersebut? Tidak batal wuduk tersebut. Walaupun dia sentuh isteri dia. Ya, walaupun dia sentuh isteri dia. Melainkan kalau dia selepas dia ambil wuduk, dia duduk dekat dengan dia setubuh balik. Kali yang kedua, ha, tu batal wuduk tadi. Tapi kalau tak, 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 kalau tersebut, dia bangkit pagi esok, dia berak dulu, pasal semua, wuduk tu tak terbatal. Masih ada wuduk lagi. Ini wudu yang istimewa. Baik. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Eh, ada sikit lagi. Oh, kita baca terus lah ana. Ana lah. Dah semalam dah tertinggal. Dah malam apa ni tak boleh buat kelas. Kita baca terus sampai kepada sebelum babu tayammu. Faraidul ghusli. Wal faridatu min jumlati zalika kullihi an-niyyatu. آه. وإزالة النجاسة واستيعاب البدن بالغسل, بالغسل تمام والفريضة من جملة ذلك كله أي المذكور من الأفعال المطلوبة في الغسل سواء كان واجبا أو مندوبا شيئا تمام بيان واجب دايبادا Kalau sebut tadi kena letak ayak bekas kiri kanan pas semua kali tu. Kemudian kalau bekas tu kita nak ambil ayak nak cedok tak belah kanan. Kalau nak tuang tak belah kiri. Kemudian uh, sobil mak belah kanan, belah kiri, belakang semua tu. Semua sekali jumlahnya al faridah yang wajib apa dia? Dua saja. Ini yang fardu. An-niyyatu wa izalatun najasati واستيعاب البدن بالغسل بيسكا يعني هذا مسألة مسألة دي الإمام نووي الجاوي سبق دوا سجا بعدها تيغا بليه الإمام غزالي سبق والفريضة من جملة ذلك كله النية وإزالة النجاسة واستيعاب البدن بالغسل أو بالغسل تيغا سجي شارح سبق شيئان Niyatu wa izalatu najasa wa isti'abu badani hatta syu'u hatta syu'uri wal adfari bil ghasli. Nah, sehinggalah rambut-rambut dan juga bulu-bulu dan juga kuku-kuku kita dimasukkan sekali air di celah-celahnya. Baik. Kenapa sebut dua saja? Nah, adakah kerana dia silap kira? dah Jelas jelas depan mata nampak. Niyah wa izalatu najasah dan isti'abul badani bil ghusl. Hmm. Baik cuba tengok di sini kata Syekh ni kenapa Syekh kira dua saja. Karena wa amma izalatun najasati allati la tazulu aw safuha bi ghslatin wahidatin. Baik. Kenapa? Manakala najis pula membuang najis yang ada pada tubuh kita. Yang mana dia tidak akan hilang sifat najis tersebut dengan sekali basuhan, fahia syartun li sihhatil ghusl. Dia syarat, dia bukan rukun. Syarat untuk sahnya mandi tersebut. Makna? Maka fayajibu qablahu. Maka wajib sebelum ghusl. Sebelum ghusl wajib untuk izalah. Tapi dia bukan rukun. Dia adalah syarat kepada wudu. Eh, syarat kepada mandi. Syarat sahnya mandi. Itu kalau kata sekali basuh takkan hilang. Dia masih ada lagi. Faham? Ha? Wa amma in zalat bidzalik. Baik, kalau kata dia hilang dengan perkara tersebut. Apa tu? Fa izalatuha qabla ghusli sunnatun. maka membuangnya sebelum mandi tadi adalah sunnah idza wasala al-ma'u ila al-basharati bighairi taghayyurin wa idla wajabat. kalau kata kita basuh sekali basuh je hilang tu dah najis tadi. Dia akan berlalu dengan air basuhan tadi dan kemudian tanpa berlaku perubahan. Bi ghairi taghayyur. Ini ayak tadi tak berubah. Boleh. Jadi kalau basuh tu ayak tadi tak berubah. Kalau ayak tu berubah, maka tempat tadi masih tak selesai sebenarnya. Boleh? Maka kalau kata ayak akan tak berubah disebabkan kerana basuh tersebut ayak tak, tak akan berubah. ayak tak berubah, maka tak apa. Tapi kalau ayak berubah, sekali basuh tersebut ayat akan berubah jadi maksud ayat tidak akan jadi mutanajis maka pada tersebut wajib basuh sebelum membasuh tempat tersebut kerana itu syaratu sihati al-ghusl syarat sah al-ghusl boleh faham dan di sini tak sebut sekali Nana, tak syaratkan sekali jadi kalau kata orang tu mandi dia kata dalam mandi tu Tengah duduk mandi tu Nanti ayak tu akan lalu Di tempat najis yang ada Tadi pada tubuh kita tu Automatik Kalau sekali basuh Dua kali basuh Najis tadi akan hilang nanti Dan uh, Pada dua tiga kali basuh Maka nanti tengok akan hilang tempat tersebut Dan ayak yang selurusnya tadi Dah tak ada apa-apa kesan lah. Maka pada waktu tersebut Tempat tadi akan jadi suci Tak ada masalah tapi kalau mandi sampai selesai mandi pun ayak masih lagi duk berubah kalau kata kena dengan tempat tersebut maksudnya akan akan ada orang panggil apa macam kita mengaji lah kalau ayat terkena di atas najis dan menyebabkan bertambah wazan ayat tersebut maksudnya kita nampak ada sesuatu di atas ayat tadi dalam ayat tersebut maka masih lagi wajib untuk kita syarat dia mesti dibuang najis tersebut sebelum basuh tempat tadi kerana kalau tidak tak selesai tempat tadi tak selesai daripada daripada basuhan maksudnya tak terangkat hadas di tempat tersebut boleh faham? Cuba so, maksudnya لكن kemudian Syekh terang di sini ركن tentang rukun-rukun ثم استطرد المصنف بيان اركان الوضوء فقال ففرض الوضوء سته. من المصنف ركن وضوء ادى النم. غسل الوجه ولو بفعل غيره بلا اذنه ان كان ذاكرا للنية. وجه walaupun dengan perbuatan orang lain tanpa izin dia boleh tak kita lumpuh contohnya nah orang basuh muka kita tanpa izin sah tak sah in kana zakiran linniyah kalau dia dia niat betul sebut kena tengok nak niat yang kedua wal ma'al mirfaqain in wujidata nah tangan bersama dengan dua tangan bersama dengan dua sikunya kalau ada wa in qadri wa ma qadrihi ma in fuqidata dan kalau tak ada kadar dia ha ma qadrihi ma kalau tangan hilang dulu sekadar yang ada so, wa amma in wujidata fi ghairi mahallihi al mu'tad hmm. jadi wujidata tu benda bukan minta maaf bukan dua tangan dua siku nah ha? Mudah. Kita ni wal yadain ma'al mirfaqain in wujidata. Yani in wujidata mirfaqain. Jadi kalau ada dua siku, basuh siku sekali. Kan? Wa ma'a qadrihi ma in fuqidata. Baik, kalau tak ada siku, orang tu tak ada siku. ini macam mana? Qadrihi ma. Kita tengok balik qadril mu'tad. Tapak tangan orang cakap mana dia punya siku dah, habis tu cakap tu. واما ان وجدتا في غير محلهما المعتاد فيحتمل اعتبار الغلب اعتبار وجودهما. بكالو كتا دي تنبوه بارت تنبع يان بوكان تنبع يان بياسر. ها؟ يحتمل اعتبار الغلب اعتبار وجودهما. ها؟ انتو غالب. اه. اعتبار الغالب اعتبار وجودهما. يحتمل اعتبار الغالب. اعتبار وجودهما. اعتبارا. اعتبار اعتبارا وجودهما اعتبار رائع فيهتمل اعتبار الغالب اعتبار وجودهما غالب تمام اللي نأكى غادي منا كى غادي ينقاله توه نجيب نسيكوا وده يمبيسيني Dia nak kena basuh kat mana? Ha. Fi ghairi mahalli. Siku dia tumbuh kat sini. Orang siku kat sini ya. Hmm. Maka ihtimal i'tibar ghalib, i'tibar wujudih. Hmm. Maka dibasuh di bahagian yang ghalib biasanya. Sampai kat situ pun dah cukup. Tamam. Yang ketiga mashu. Awak tak pasang tu habis lah wa mashu ba'd yang ketiga menyapu sebahagian kepala min bashratihi wa in qarajat an haddihi atau min sha'rihi alladhi fi haddihi ini menyapu sebahagian kepala pada apa pada kulit kepala tersebut wa in qarajat an haddihi walaupun kulit tersebut keluar daripada daripada hat kepala kulit melebih ya, mana nak tahu <laughs> melebih keluar ni tapi kulit kepala boleh tak satu termasuk kulit kepala lagi au uh, min sha'rihi alladhi fi haddi tapi rambut pada hat kepala ha? rambut mesti dalam hat kepala o no? ya Sebab tu dalam hat, dalam rambut, hat dan kepala ni dia ikut kepada bahagian. Kalau rambut di bahagian depan, ha? rambut di bahagian depan ni, dia jangan bagi keluar lebih daripada kawasan kepala. Rambut di bahagian depan ni, yang tiba dia daripada depan ni. Yang ni pula, yang tiba dia daripada tepi. Sini tepi. Ha? Kalau hak belakang, bahagian belakang. ni Yang keluar daripada kepala. Contohnya rambut ni, dia Allahumma salli alaihi sayyidina Muhammad dia sapu di bahagian belakang contohnya tapi dia sapu rambut dia kat bawah kat bau sah tak wuduk dia tak tak sah kenapa kerana rambut tersebut keluar daripada had kepalanya mana hadul ra'si dia ni mesti di bahagian sini kalau dia sapu di sini tak apa lagi kalau rambut tu dia yang bahagian belakang memanjang ke belakang dia sapu di bahagian yang dekat bau tak sah Uduk tersebut kenapa? Kerana keluar daripada had kepala. Batu syarat dia mesti rambut tadi di dalam had kepala. Ghaslur rijlaini ilal ka'bain kama fi mirfaqaini maratan marata fil a'adha ila arba'ah. Dan membasuh dua kaki sampai ke buku lali anak seperti mana mirfaqain. Hukum dia sama macam mirfaqain lah. Kama fi mirfaqain maksud dia apa dia? Tengok balik pada bak mirfaqain kalau kata dia tumbuh ada, kalau dia ada. Kalau tak ada, pada tempat yang ghalib. Kalau lebih pada hak tersebut, ambil pada tempat ghalib. Boleh tak? Kan? Itu maksud kamar fil dunia Maratan maratan fil a'adha'il arba'ah. Nah. Uh. Basuh sekali-sekali. Nah. No? Maratan maratan fil a'adha'il arba'ah. Itu yang wajib maksudnya. Sekali ni wajib, tiga kali tu sunat. Ini yang wajib, sekali sekali itu wajib. Ma'an al-maqrunati bi awwal al-maqsur fi min al-wajh. Bersama dengan niat. Nah. Yang mana berserta dengan awal basuhan pada wajah. Jadi itu bau dia basuhan tersebut. Syaratnya dia mesti ayat kena pada muka kita. Baru kita niat. Kalau masa tengah duk angkat tak kira lagi. Wa tartibi ma bain al arba'ah. Dan kemudian yang keenam syarat dia tertib di antara empat anggota tersebut. Mesti basuh muka dulu, kemudian basuh tangan, kemudian sapu kepala, kemudian baru basuh kaki. Wa ma'adaha ay asittah min af'alil wudu sunanun mu'akkadatun. Mana yang lain daripada enam tersebut adalah sunat mu'akkadah. Fadluha ay tilka sunan kathirun. Fadilat dia banyak. Wa thawabuha ay jazauha inda Allahi ta'ala jazilun. Ay azimun. Dan pahalanya besar di sisi Allah. Wal mutahawinu biha ail mustahqiru li Orang yang bermain-main dengan sunnah ini, tak bau tak buat yang sunnah, qasirun rugi mereka, bal huwa al mutahawin bi asli faraidihi mukhatirun. Bahkan dia dibimbangi akan beringan-ringan dalam perkara yang fardu. Dan ini akan menyebabkan dia bahaya. Bila orang yang tahawun pada sunan, dia akan tahawun pada faraid ada yang fardu ha? dan yang tahawun pada fardu ini kebimbangan pada dia akan berlaku kufur karena nanti dia boleh jadi kafir ay <tid> musyrifun ala fasadih li tahawun tahawuna bis yuaddi ila tahawuni bil ha? karena orang yang ringan-ringan dalam perkara yang sunnah maka ini akan menyebabkan dia boleh bawa kepada meringankan perkara fardu kemudian dia bukan tinggal perkara yang fardu setelah itu Fa inna nawafilah jawabirul lil faraidi. Karena yang sunnah ini akan menutup yang fardu. Nah, dia akan menampung kepada kefarduan kita yang kurang, yang lompang. Jadi apa dia, dia punya misal dia? Aiy, fa in ma ta shaksun. Macam mana dimaksudkan kata fardu tadi akan ditutupi dengan uh, sunnah. Kalau seorang itu mati, Walam yaf'al al-fara'idha minas salawat. Dan dia tidak pernah semayang fardu langsung. Ha ni. Yaqumu 70 sab'ina minan nawafil maqama rak'atin minal fardhi. Ah. Oh. Maksud 70 sunnah yang dia lakukan, nah, no? itu akan mengambil tempat satu rakaat daripada fardu. Tahu ke lah noh? <laughs> Maksud dia tak pernah semayang fardu. Tapi dia banyak buat yang sunat. Nah, setiap malam tahajud 12 rakaat pun semua kali. 70 fard sunat itu hanya mengambil tempat satu rakaat di solat fardu. Jadi kalau dia tak buat fardu langsung dan dia banyak buat sunat akan tempung juga lah. Maksud dia gitu. Wa kadzalika yaqumu kullu sab'ina riyalan min sadaqati at-tatawwu'i maqam ar-riyal wahid min az-zakati. Dengar bagi habis dengan ya. dengar bisak dengar sekat lagi kata kat orang. Jadi dia tak apa ni. Tak pernah orang dengar ni Mana boleh yang sunat menampung yang fardu Tak boleh Kalau itu ada orang sonok lah nak buat yang fardu saja, Nak buat sunat saja, tak sonok lah 70 rokaat, 70 solat nak sama dengan satu rokaat Sonok kau mana Teruk lah Jadi jangan tinggal lah yang fardu tu Kerana fardu tetap lebih daripada yang sunat Tengok lah hmm. Baik dan juga setiap 70 rial itu akan mengambil tempat satu rial daripada zakat. 70 rial yang dia keluarkan untuk zakat ataupun sedekah tatawu', sedekah sunat ini akan mengambil tempat satu rial daripada zakat yang wajib. Maksudnya kalau tak pernah bayar zakat tapi dia banyak sedekah maka hak sedekah sedekah dia yang sunat tadi akan tampung dia yang wajib tapi nisbah dia apa? Satu nisbah 70. Tahu lah. Amma fi dunia, haa, manakala di dunia fala yujbaru tarka fala yujbaru tarka al-fara'id bin nawafil bal la budda min jadi kalau di dunia tak boleh lah jadi, kalau orang bertanya kat kita ustaz boleh tak saya tak mau nak solat fardu saya ni sebab dulu waktu zaman jahil dulu saya tinggal banyak sekarang ni saya nak bangun tahajud je boleh tak tak boleh malah solat sunat tadi pun tak sah ikut pandangan yang muktamad kalau kata tidak diselesaikan lagi yang fardu solat sunat tak sah Bukan sekat apa ni orang panggil apa nak menampung sah pun tidak. Ini pandangan yang muktamad dalam mazhab Al-Imam al, al syafii bagi orang yang tidak selesaikan lagi solat fardu yang telah ditinggalkan. Wa amal wudu fa huwa mukaffirun lis-sagha'ir. Ini masuk bab lain. Wudu akan mengkafarahkan dosa-dosa kecil. Fa illam yakun 'alaihi shay'un min as-sagha'ir hatta min al-kaba'ir. Dan kalau tak ada dosa kecil langsung, maka akan digugurkan dosa besar. Itu dia. Dengan wuduk dia. Summan fara'id, huna bin nisbati lil wuduk, hiyajtina ma'asi. <laughs> Mana kena fara'id pada pada masalah apa ni, wuduk ni, apa dia maksud masalah fara'id bagi wuduk? Ijtina bul ma'asi. Hmm. Wa dharika inkana al-muradu bin nawafil sunan al-wuduk, صار معنى قوله فإن النوافل جوابر الفرائض أن إتيان سنن الوضوء إتيان سنن الوضوء جابر للفرائض التي هي ترك الذنوب المتعلقة المتعلقة بحقوق الله تمام؟ النوافل جوابر للفرائض بقي مسألة وضوء معنى أن يبدأ Sesiapa yang apa ni yang dimasukkan dengan nawafil ni Uh, sesiapa yang melakukan sunnah sunnah wudu maka ini akan jabirun lil faraidi maka dia akan menutupi yang faraid menutupi yang faraid faraid di situ masuk dia apa dia ai tarkat dzunubil muta'alliqati bihuquqillah ta'ala hmm. Bimakna bermakna انها مكفره لتلك الذنوب Ziyadatan ala takfir alwudu bidun sunanihi laha boleh faham ni apa makna apa di perkataan tersebut Sebab Kalau contoh kita guna dalam bab solat An-nawafil Jawabir lil fara'id Maksud solat sunat kita Akan menutup solat fardu kita yang tak selesai Yang tu tes, tesawur Tidak kita boleh tesawur yang tu Baik kalau wudu Sunan yang wudu Kalau kita terjemahkan fara'id tadi dengan faridatul wudu Maksudnya akan selesai kalau kata wuduk kita basuh tangan tak sempurna. Maksudnya kalau kita buat yang sunat akan tutup gaya yang sempurna tu tak sempurna. Wuduk tu tak ada Jadi apa makna faraid tu? Faraid tu maksudnya tarki zunub. Al muta'alliqati bi Maknanya an nawafil jawabir lil faraid. Yani sunat sunat wuduk ini akan menghapuskan dosa. Faham tu maksudnya? Bukan menutup kefarduan wuduk. Boleh faham? ha, nah, ini syar syarah ini penting ni. Sebab nanti kalau orang tanya apa dia maksud nawafil jawabir lil faraid? Kalau tak ada bab solat, tasawur. Orang yang tak tunai solat fardu, dia tunai solat sunat. Yang sunat ini menampung yang fardu yang lompang tu. Dalam fardu tu ada tak khusyuk. Wudu wudu tak, is, tak disyaratkan khusyuk. Dia <laughs> khusyuk mana wudu? Wudu tengah wudu khusyuk. wuduk nah, wudu tak is, tiba khusyuk. Boleh? Ha, tapi kalau kata dalam ni nak faham dengan mudah Fa inna nawafil jawabir lil faraid maksudnya sunat-sunat wuduk tersebut akan menggugurkan dosa-dosa uh, yang lebih ziyadatan ala takfiril wudu biduni sunanihi Wudu akan menggugurkan dosa. Tak mana? Kalau kata kita tak buat sunat sekalipun. Ambil sekali basuh sekali ya. Hak baik fardu je. Ya. Basuh muka, gugur. Gugur dosa, gugur dosa. Tapi kalau kita buat yang sunat lagi akan menggugurkan lagi dosa-dosa yang lain yang tidak berkait dengan yang fardu pada wudu tersebut. Hmm. Wa ammal kaba'iru fala yukaffiruha illa at-taubah. Naam, fala yukaffiruha illa at atau al-hajj al-mabrur. Naam. Manakala kaba'ir, dosa-dosa besar pula tidak akan dikafarahkannya melainkan dengan taubat dan juga haji yang mabrur wakadzalika dhunubul muta'alliqatu bihuquqi al-adamiyin juga dosa-dosa yang berkaitan dengan anak-anak adam falabudda min at-taubati wa inna falqisasa 'alayhi illam yajid fadlan minallahi ta'ala maka wajib baginya bertaubat melainkan falqisasu 'alayhi illam yajid fadlan minallahi ta'ala melainkan nanti akan di qisas nah dibalas balik dosa-dosa tersebut -dosa nah kalau kata tidak ada anugerah daripada Allah kepada orang tersebut ayat tersebut yang dilakukan wallahu ta'ala a'la wa'ala wa